الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وبحمده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وفرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وألف بين قلوب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لما تحب وترضاه وافتح لنا فتوح العارفين بك بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وسلم. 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 اللهم صل على سيدنا محمد وآله وسلم عدد ما وسعه علم الله. أما بعد. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam semoga senantiasa tercurah ke atas junjungan dan kasih hati kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demikian juga keluarga, baginda, para sahabat serta orang-orang yang senantiasa mengikuti jejak langkah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wassalawatullahi wassalamuhu alaika sayyidi ya Rasulullah. Para sahabat sekalian, insyaallah kita akan kembali meneruskan dan melanjutkan kajian kita daripada dua kitab. Yang pertama adalah kitab Mi'rajut Tasyawuf ila Haqa'iqit Tasawuf karangan daripada Sayyid Syekh Al-Imam Al-Alimur Rabbani Ibni Ajibah radhiyallahu ta'ala anhu wa nafa'ana Allahu bi'ulumihi fid darain Allahumma amin. Demikian juga yang kedua adalah kitab Haqa'iq Anit Tasawuf karangan daripada Sayyid Syekh Al-Imam Ar-Rabbani Al-Syekh Abdul Qadir Isa Al-Halabi radhiyallahu ta'ala anhu wa nafa'ana Allahu bi'ulumihi wa ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami' awliya'illahis salihin. Pada kali ini insyaallah kita akan memulakan dengan kitab Haqa'iq Anit Tasawuf. Dan insyaAllah kita akan teruskan dengan kitab yang kedua, yaitu kitab Al-Mi'raj. Kitab Haqa'iq Anit Tasawuf kita akan memulakan pada muka surat atau halaman 78 ya. Qala radhiyallahu ta'ala anhu wa nafa'ana Allahu bi'ulumihi wa ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami' awliya'illahis salihin fid darain Allahumma amin. Al-bahthu 'anil warisil Muhammadi. مما سبق يتبين أهمية صحبة الوارثين المحمدي للترقي في مدارج الكمال وتلقي دروس الآداب والفضائل واكتشاف العيوب الخفية والأمراض القلبية. ولكن قد يسأل سائل كيف الاهتداء إليه والوصول إلى معرفته وما هي شروطه وأوصافه؟ فنقول أولا حين يشعر الطالب بحاجته إليه كشعور المريض بحاجته إلى الطبيب عليه أن يصدق العزم ويصحح النية ويتوجه إلى الله تعالى بقلب ضارع منكسر يناديه في جوف الليل ويدعوه في سجوده وأعناق صلاته.
Allahumma dullani ala man yadulluni alaik wa awsilni ila man yusiluni ilaik. ثانيا عليه أن يبحث في بلده ويفتش ويسأل عن المرشد بدقة وانتباه غير ملتفت لما يشيعه بعضهم من قلة المرشد من فقد المرشد المربي في هذا الزمان. فإذا لم يجد أحدا في مدينته فليبحث عنه في مدن أخرى. ألا ترى المريض يسافر إلى بلدة ثانية للتداوي إذا لم يجد الطبيب المختص أو حين يعجز أطباء مدينته عن تشخيص دائه ومعرفة دوائه ومداواة الأرواح يحتاج إلى أطباء أمهر من أطباء الأجسام. Tajuk kita pada hari ini adalah mencari pewaris Muhammadi, mencari guru lah, mencari guru. Setelah kita mengetahui tentang kepentingan dan keperluan kita bersuhbah atau berguru, maka barulah kita wajib mengetahui tentang ciri atau tanda-tanda seorang mursyid yang boleh kita jadikan sebagai guru kerohanian. Melalui apa yang telah lepas, telah menjadi jelas kepada kita tentang kepentingan bersuhbah dengan pewaris Muhammadi demi meningkatkan diri ke tingkat kesempurnaan. Juga untuk mempelajari adab dan akhlak, kelebihan serta menyerangkan penyakit hati dan keaiban diri yang tersembunyi. Jadi ada beberapa noktah atau beberapa poin yang menjadi tujuan kita berguru. Yang pertama adalah untuk meningkatkan kualiti kerohanian kita, makrifat kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Demikian juga yang kedua adalah untuk mempelajari amaliyah akhlak daripada seorang mursyid yang telah diwarisi daripada guru dia kepada guru dia sampailah kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan yang ketiga adalah untuk mengenali dan mengetahui tentang keaiban-keaiban yang ada pada diri kita. Sebab permulaan daripada pengenalan kepada Allah Subhanahu wa taala adalah dimulakan dengan mengenali tentang diri kita sendiri. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, kama qala sallallahu alaihi wasallam, dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imamul Ajluni dalam kitab Kashful Khafa. Baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, kama qala sallallahu alaihi wasallam, man 'arafa nafsahu faqad 'arafa rabbah. Sesiapa orang yang telah mengenali dirinya dengan seluruh kekurangan dan keaiban serta telah membersihkan dan mengobati penyakit-penyakit itu, 'arafa rabbah faqad 'arafa rabbah. Maka sungguh dia akan telah pun mengenali Tuhannya sebagai zat yang disembah. Kadang-kadang orang bertanya, bagaimanakah kita boleh menemuinya? Bagaimana ingin mengenalinya dan apakah pula syarat serta ciri-cirinya? Di sini kami akan merincikan secara terperinci. Yang pertama, kata beliau, ketika mana seorang itu merasai atau merasakan bahwa dia berhajat kepada mursyid, yaitu ketika timbul perasaan seperti seorang pesakit yang berhajat kepada dokter, maka tuluskan azam. Itu yang perlu kita lakukan. Pertama kali adalah tuluskan azam kita, niat kita. Ya, perbetulkan niat serta tumpukan sepenuh perhatian kepada Allah Subhanahu wa taala dengan hati yang hina dan penuh khudu'. Ya, khudu' maknanya kerendahan. Itu yang mula-mula kita kena buat setelah kita sadar yang kita ini sedang sakit dan perlu kepada kesehatan dan juga perlu jumpa dengan dokter. Ya, kita perbetulkan niat kita, kita perteguhkan azam kita untuk melakukan pengobatan atau terapi, dan kita banyak-banyaklah memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar diperjumpakan dengan seseorang dokter yang boleh mengobati dan melakukan terapi kepada atau ke atas penyakit-penyakit yang sedang kita derita. Seterusnya memanggil Allah Subhanahu wa taala di kejauhan malam serta berdoa kepadanya, sama ada dalam sujud dan juga pada setiap selesai sholat fardu ataupun sholat sunnah. Banyak-banyak berdoa lah maksudnya. Kita rajin-rajin bangun tengah malam memohon kepada Allah, ya Allah, ya, jumpakanlah aku dengan seorang mursyid
yang boleh tunjuk ajar kepada aku, yang boleh membimbingku untuk mengenalimu. Satu di antara doa yang diajarkan oleh Sidi Syekh Abdul Qadir Isa dalam kitab ini adalah Allahumma dullani ala man yadulluni alaik wa awsilni ila man yusiluni ilaik. Wahai Tuhanku, tunjukkanlah aku kepada orang yang mampu menunjukkanku kepadamu, dan pertemukanlah aku dengan orang yang mampu menyampaikanku kepadamu. Kita memohon kepada Allah, mencari sesuatu itu dimulai dengan mengembalikannya kepada Allah dan memohon petunjuk dan bimbingan daripada Allah. Jangan pula kita terlalu merasa keyakinan diri kita mengalahkan tawakal kita kepada Allah. Ya kan? Kita kena serahkan dulu kepada Allah. Fa idza azamta fatawakkal 'ala Allah. Bila mana ada azam yang kuat, maka tawakal dulu kepada Allah, barulah kita mencoba untuk mencarinya. Serahkan dulu kepada Allah, banyak-banyak munajah kepada Allah Subhanahu wa taala, memohon dan berharap kepada Allah Subhanahu wa taala agar kita diperjumpakan dengan seorang guru yang boleh dan mampu membimbing kita untuk melalui perjalanan suluk untuk mengenali Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, hendaklah dia mencari pewaris Muhammadi di negerinya. Mudah-mudahan dia kena mencari guru di kawasan atau sekitaran kampung dialah dia cari. Setelah dia berdoa memohon kepada Allah, demikian juga banyak-banyak salat hajat, ya kan? Banyak-banyak berserah kepada Allah Subhanahu wa taala, pasrah dan memohon bantuan Allah Subhanahu wa taala, barulah dia memulakan pencarian secara zahir. Datang ke majelis-majelis zikir, datang ke majelis-majelis ilmu, ya. Sebelum datang ke majelis zikir dan ilmu itu, kalau boleh salat taubat dululah. Salat taubat, demikian juga salat hajat, memohon kepada Allah agar kita berjumpa dengan guru, ya, mursyid yang boleh membimbing hati kita. Dan untuk tidak membuang-buang masa, maka carilah majelis-majelis ilmu dari golongan para ulama. Ya, ulama-ulama tua ya, ulama-ulama tua lah yang ilmu dia dah memang diiktiraf oleh para ulama. Pada saat itulah kita banyak-banyak berdoa, moga-moga kita diperjumpakan dengan seorang mursyid. Hendaklah dia mencari pewaris Muhammadi di negerinya, bertanya atau terus mencari mursyid dengan teliti dan berhati-hati serta bersungguh-sungguh tanpa menghiraukan lisan yang mengatakan bahwa guru mursyid murabbi sudah tidak ada lagi di zaman ini. Ya. Jadi setiap zaman itu mesti ada pewaris baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang senantiasa disiapkan oleh Allah Subhanahu wa taala, disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menjadi mursyid atau pembimbing umat menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Apabila tidak didapati di tempat yang didiami, maka carilah di tempat-tempat yang lain. Bila mana kita dah tak jumpa dah di kawasan kita, di negeri kita, barulah kita boleh cari ke negeri yang lain. Negeri dalam bahasa Indonesia itu maksudnya provinsi ya. Kalau dalam bahasa Melayu negeri itu provinsi itu negeri, dipanggil di sini diistilahkan dengan negeri. Ya. Bukankah kamu pernah melihat seorang pesakit yang bermusafir ke negeri lain untuk tujuan perobatan apabila dokter ataupun pakar yang diingininya tidak ada dalam negerinya, atau dokter tempatan tidak mampu mengesan penyakit serta menentukan obat untuknya? Kita selalu jumpa kan, banyak jumpa orang yang sedang sakit terus lah misal, tapi ternyata hospital yang ada di kawasan itu tak boleh bagi obat yang sesuai, maka dia akan mencari ke negeri yang lain atau malah mungkin ke negara yang lain. Itu biasa, apatah lagi berkenaan dengan penyakit hati, ya kan? Ya. Perubatan rohani ternyata lebih berhajat kepada dokter yang lebih mahir daripada dokter jasmani. Seterusnya, beliau menjelaskan tentang beberapa syarat seorang mursyid secara ringkas. Walil mursyidi syurutun la budda minha hatta yata'ahhala li irsyadin nasi wa hiya arba'atun. Awalan ay yakuna 'aliman bil fara'idil 'ainiyati, thaniyan ay yakuna 'arifan billahi ta'ala, thalithan ay yakuna khabiran bi tara'iqi tazkiyatin nufusi wa wasaili tarbiyatiha,
Rabi'an ayyakuna ma'dzunan bil irsyadi min syaikhihi. Syarat mursyid, seseorang mursyid mestilah memiliki 4 syarat. Nah, inilah yang perlu kita faham dengan betul. Nak mencari mursyid itu kita kenalilah ciri-ciri dan tanda-tanda dia. Yaitu bertujuan supaya dia mampu memberikan petunjuk kepada orang lain. Syarat tersebut ialah yang pertama, alim dalam fardu ain. Maknanya dia benar-benar mengetahui syariat secara mendalam. Ya, tentang sholat, rukun dan syarat, adab-adab dia apa, demikian juga ibadah-ibadah yang lain, zakat, haji, ya kan? Demikian juga ibadah-ibadah yang lain. Yang kedua adalah arifan billah. Seseorang yang arif billah, yang mengenali Allah Subhanahu wa taala. Mustahilah kita boleh mengenali Allah Subhanahu wa taala di bawah bimbingan seseorang yang tak mengenali Allah. Syarat yang kedua adalah dia seseorang yang arif billah, seorang walilah istilah kita. Syarat yang pertama seorang alim, seorang faqih, itu syarat yang pertama. Syarat yang kedua pula arif billah, seorang wali Allah Subhanahu wa taala. Nak mengetahui adakah seseorang tergolong sebagai wali Allah Subhanahu wa taala, senang je. Sebab dalam Al-Qur'an Allah Subhanahu wa taala telah pun menjelaskan ciri-ciri para aulia. Di antaranya Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ala inna awliya Allahi la khaufun 'alaihim wa lahum yahzanun alladzina amanu wa kanu yattaqun." Ketahuilah bahwa sesungguhnya wali-wali Allah Subhanahu wa taala mempunyai beberapa tanda. Yang pertama, la khaufun 'alaihim, tak pernah merasa takut selain kepada Allah. Ya kan? Wala yahzan walahum yahzanun, demikian juga tak pernah merasa risau, tak pernah merasa sedih. Ya. Disebabkan karena apapun jua yang menimpa dan melanda dalam kehidupan dia. Ada orang yang menghina, tak pernah merasa sedih. Ada orang yang meninggalkan dia, mencaci dia, biasa saja. Tak terkesan walaupun sedikit dalam hatinya. Ya. Seterusnya, alladzina amanu, yaitu seseorang yang telah menyempurnakan keimanannya, wa kanu yattaqun, dan juga telah sampai kepada kesempurnaan takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah tanda-tanda atau di antara tanda para aulia yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an. Demikian juga dalam hadis-hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau juga baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga telah banyak menerangkan kepada kita, menjelaskan tentang ciri-ciri seorang wali. Di antaranya adalah man idza ra'aitahu dzakartallah. Seseorang yang bila mana engkau melihatnya, memandangnya, seketika itu juga engkau ingat kepada Allah. Ya. Ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Demikian juga kebersamaan kita dengannya senantiasa mencipta kedamaian dan ketentraman dalam jiwa. Baru kita sebut je nama dia, tentram dah hati kita. Ya, apatah lagi kita bersama, berkumpul kan. Ya, semajlis, satu majlis misal, jiwa kita akan senantiasa tentram dan bahagia. Ketiga, mempunyai ilmu dan pengalaman tentang jalan penyucian jiwa serta cara mendidiknya. Dia kena ada ilmu dan pengalaman tentang tarbiyah, tentang tasawuf. Ya kan? Dia kena ada pengalaman. Tak boleh kita belajar kepada seorang yang bukan pakar dan seseorang yang tidak mempunyai pengalaman. Sebab perjalanan kita menuju kepada Allah ini cukup panjang lah kan, dan penuh dengan cabaran. Ya, penuh dengan cobaan, penuh dengan jurang-jurang yang boleh menjerumuskan kita kepada kehancuran. Bila mana guru yang mengajar kita adalah seseorang yang bukan pakar, apatah lagi tak mempunyai pengalaman, maka kita akan tersesat jalan dan kita akan binasa. Belum lagi sampai kepada destinasi, maka kita dah hancur dan binasa. Yang keempat pula, mendapatkan keizinan daripada syekhnya untuk memberi irsyad. Syarat yang keempat, dia adalah seorang yang telah dibenarkan oleh guru dia untuk membimbing orang lain, untuk mengajak orang lain menuju kepada Allah Subhanahu wa taala, dan mentazkiyah atau mengajarkan tentang macam mana cara membersihkan jiwa kepada orang lain. Kena ada kena ada kebenaran lah daripada guru dia. Ya, kalau istilah kita di sini macam tauliyah lah, tauliyah. Kan kalau sekiranya ada orang yang buka klinik pergigian lah misal, tanpa adanya kebenaran daripada kerajaan, mestilah kena tangkap oleh kerajaan kan, sebab tak mendapatkan tauliyah atau belum lagi mendapatkan kebenaran daripada kerajaan. Demikian juga dalam tarbiyah ruhiyah.
Awalan, amma syartul awwalu fayanbaghi an yakuna al-mursyidu 'aliman bil fara'idil 'ainiyati ka ahkamis salati was-shaumi waz-zakati in kana malikan lin-nisab. Ya. Wa ahkamil muamalati wal buyu' in kana mimma yata'ata at-tijara ila akhirih. Wa an yakuna 'aliman bil 'aliman bi aqidati ahli sunnati wal jama'ati fit tauhid faya'rifu ma yajibu lillahi ta'ala wa ma yajuzu wa ma yastahilu ijmalan wa tafsilan. وكذلك في حق الرسل عليهم الصلاة والسلام وهكذا سائر أركان الإيمان. Adapun syarat yang pertama, beliau menerangkan, menjelaskan secara terperinci tentang 4 syarat tadi itu. Adapun syarat yang pertama, seseorang mursyid mestilah mengetahui perkara-perkara fardu ain. Perkara-perkara fardu ain. Seperti hukum hakam salat, puasa, zakat sekiranya dia telah dia adalah seorang yang telah cukup mempunyai harta yang cukup nisab. Bila mana harta dia dah cukup nisab dia, demikian juga haul dia, maka dia kena fahamlah tentang ilmu berkenaan dengan zakat. Juga hukum hakam, muamalah dan jual beli sekiranya dia seorang peniaga, serta banyak lagi perkara lain yang termasuk dalam fardu ain. Maknanya dia benar-benar kena fahamlah fardu ain. Mursyid juga hendaklah seorang yang alim tentang akidah tauhid ahli sunnah wal jamaah. Kena menggunakan akidah ahli sunnah wal jamaah. Kalau dia berakidahkan selain daripada akidah ahli sunnah wal jamaah, tak boleh. Dia akan menjadi seorang yang terpesong, tak boleh sampai kepada tujuan. Yang sesatlah tu. Akidah ahli sunnah wal jamaah inilah satu-satunya akidah yang memang serasi dan sesuai dengan apa yang telah diajarkan oleh baginda Rasulullah sallallahu, yaitu akidah para sahabat yang diajarkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mengetahui apa yang wajib, apa yang harus dan apa yang mustahil bagi Allah Subhanahu wa taala secara ringkas dan juga terperinci. Maknanya dia kena memahami secara mendalam tentang akidah ahli sunnah wal jamaah mengikut kaedah sifat 20. Maknanya akidah ahli sunnah wal jamaah mengikut ajaran al-imam Sayyidil Imam Abul Hasan al-Ash'ari dan Abu Mansur al-Maturidi. Itulah 2 imam kita dalam akidah ahli sunnah wal jamaah. Jangan pula mengikut akidah Mu'tazilah atau Khawarij atau Jahmiyah ataupun apa sekarang kita nak panggil apa, pahaman yang baru itulah, yang suka-suka hati nak membid'ahkan orang lain, pahaman salafi wahabi. Jangan. Seseorang yang mempunyai pahaman salafi wahabi tak boleh belajar tasawuf, sebab dia orang anti kepada tasawuf. Dan pemahaman atau pahaman akidah wahabi salafi ini tak samalah, tak serupa dengan akidah kita ahli sunnah wal jamaah. Banyak benda yang tak betul dalam pemahaman atau pahaman tauhid mereka. Dan perlu kita ketahui bahwa kelompok bukan salafi, kalau menurut salah seorang guru kami, tak payah bagi nama salafi lah, tapi bagi nama talafi. Golongan salafi, wahabi salafi ini adalah satu perhimpunan yang sengaja dicipta atau diasas oleh musuh Islam dengan tujuan menghancurkan umat Islam daripada dalaman. Yang akan diorang buat banyak benda yang tak sesuai dengan apa yang telah diajarkan oleh para ulama. Contoh misal, saya bagi contoh lah. Dari sudut akidah, diorang menolak konsep atau manhaj Asy'ariyah mengikut yang mengguna kaedah sifat 20 dengan mengatakan itu tak pernah diajarkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tetapi dia orang pula membahagi tauhid itu kepada 3 bahagian. Dia orang buatlah satu konsep yang dipanggil dengan tauhid 3 kan. Tujuannya nak membatalkan dan menolak kaedah sifat 20. Itu dari sudut dari sudut dari sudut akidah. Adapun dari sudut syariat bermazhab, dia orang mengajak kita untuk berlepas diri daripada mazhab. Dia orang cakap mazhab itu tak ada di zaman baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
kita kena terus ya kembali kepada Al-Quran dan hadis. Alah, itulah dia orang kan mengajak kita untuk tidak bermazhab. Itu masalah besar. Itu dari sudut fiqh atau syariat. Adapun dari sudut tasawuf, lagi teruk. Dia orang cakap tasawuf ini ajaran Hindu-Buddha lah istilah kita. Lepas tu dia orang menuduh kita ini melakukan bid'ah. Tasawuf itu bid'ah. Demikian juga zikir berjamaah itu bid'ah, ziarah maqam para aulia, para nabi dan rasul adalah syirik. Ya kan? Demikian juga maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah bid'ah, macam-macam. Itulah masalah yang dia orang sebarkan ke tengah masyarakat. Tapi kata seorang guru kami, fikrah-fikrah yang menyeleweng yang tak sesuai dengan akidah Ahlussunnah wal Jamaah, tanpa kita lawan pun dia akan hilang, ditelan oleh masa dalam beberapa puluh tahun. Seperti yang telah disampaikan dan dijelaskan oleh salah seorang guru hadis kami, yaitu Maulana Syekh Dr. Yusri Hafizahullah wa ala Syekhina radhiyallahu ta'ala an. Beliau mengatakan, ajaran atau pahaman Wahabi ini akan hilang ditelan masa. Ya kan? Pada masa ini ajaran Wahabi ini sudah mulai ditinggalkan. Ya, diabaikan oleh masyarakat sebab masyarakat dah bosan dah dengan cara dia orang yang suka-suka hati nak membid'ahkan, mensyirikkan, demikian juga yang lainnya. Masyarakat merasa boring, merasa ini sebagai pemecah belah masyarakat, sehingga mereka kembali ke hujung pangkal jalan, ke pangkal jalan. Dan secara zahir memang nampaklah masyarakat semakin sadar tentang kesilapan yang berlaku dalam pahaman Wahabi Salafi. Dah ramai dah tokoh-tokoh Salafi Wahabi ini yang bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala dan mendapatkan hidayah. Alhamdulillah. Ada masa dia akan punah, akan hilang, ditelan oleh masa. Seperti mana dulu ada Khawarij, ada Jahmiyah, ada Mu'tazilah yang saat ini dah tak ada dah pengikut-pengikut mereka. Ditelan oleh masa. Ajaran-ajaran mereka setakat menjadi cerita yang tak berpengikut, ya macam itu kan. Ya, walaupun memang nampak bahwa pahaman Wahabi ini serupa dengan pahaman Khawarij lah zaman dahulu. Khawarij. Dia orang ahli ibadah tapi tak ada ilmu, tak ada adab. Ya kan, tak ada akhlak. Ibadah dia solat luar biasa, tapi itulah akhlak dan adab tak ada. Kata beliau, mana tadi? Mursyid juga hendaklah seorang yang alim tentang akidah Ahlussunnah wal Jamaah mengetahui apa yang wajib, apa yang harus dan apa yang mustahil bagi Allah Subhanahu wa taala secara ringkas dan terperinci. Tak boleh bertaklid dalam dalam akidah. Ya, dia kena betul-betul faham. Sebagai seorang mursyid dia kena faham lah perkara-perkara yang wajib bagi Allah, ya, yang harus dan mustahil. Demikian juga bagi para nabi dan rasul, yang wajib, yang mustahil dan harus. Demikian juga akidah itu kan mempunyai tiga tajuk utama kan, berkenaan dengan uluhiyah, tentang ketuhanan. Yang kedua berkenaan dengan nubuah. Yang ketiga pula berkenaan dengan sam'iyat. Tiga benda ini dia kena faham secara mendalam, terperinci, dan juga secara terperinci lah dia kena faham perbezaan firaq atau kelompok-kelompok pemikiran yang ada dalam Islam. Sebagai seorang mursyid kena faham semua. Begitu juga terhadap para nabi dan rasul alaihimussalatu wassalam dan seluruh rukun iman yang lainnya. Dia kena betul-betul faham tentang rukun iman yang lainnya. Antu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir wa qadrihi khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Dah jelas dah dalam hadis Sayyidina Jibril alaihissalam. Adapun yang kedua, wa amma syartu tsani fayambagi ay yatahaqqaqal mursyidu bi aqidati ahli sunnati wal jamaati amalan wa zawqan ba'da an 'arafaha ilman wa dirayatan fayashhadu fi qalbihi wa ruhihi sihhataha wa yashhadu anna Allah ta'ala wahidun fi dzatihi wahidun fi sifatihi wahidun fi af'alihi wa yata'arrafa 'ala hadratil asma' 'ala hadrati asma'illahi ta'ala zawqan wa syuhudan wa yurji'aha ma'tuf pada yang atas ada ya, wa yurji'aha ila al-hadratil jami'ati wa la yatashabbaha 'alaihi ta'addudul hadarat. Ya, ta'addudul hadarat
Ya, la yadullu ala ta'addudiz zat. Adapun syarat yang kedua, penjelasan daripada syarat yang kedua, kata beliau, setelah mengetahui akidah ahli sunnah wal jamaah secara terperinci, sama ada secara ilmiah dan diroyah, sepatutnya seseorang mursyid itu hendaklah benar-benar mantap tentang akidah ahli sunnah wal jamaah secara amali dan zauki. Bukan setakat teori, dia kena amalkan tuh. Demikian juga telah bertukar menjadi rasa dalam jiwa, rasa dalam hati. Sehingga hati dan ruhnya mampu menyaksikan kesahihan daripada teori itu. Daripada teori tentang akidah ahli sunnah wal jamaah telah menjadi rasa dan telah menjadi syuhud, ya, menjadi penyaksian menggunakan hati. Menyaksikan bahwa Allah Subhanahu wa taala itu tunggal pada zatnya, satu pada sifatnya dan satu pada perbuatannya. Mengetahui tentang hadrah asma Allah Subhanahu wa taala secara zauq dan syuhud. Dia telah merasai rahasia di sebalik hadratul asma. Ya. Hadratul asma sama ada melalui zauq maupun syuhud. Mengetahui rahasia-rahasia asma Allah lah. Ya, di sebalik setiap asma dan sifat Allah Subhanahu wa taala, di situ terhimpun rahasia yang tak terhad, yang setakat Allah sahaja yang mengetahui jumlah dan bilangannya. Dia kena faham tuh, dia kena merasai dan menyaksikannya. Serta mengembalikannya kepada hadrah yang menghimpunkan segalanya, yaitu hadratuz zat. Ya kan? Allahu Akbar. Hadrah yang berbilang-bilang itu tidak menjadi kesamaran kepadanya, karena berbilang-bilangnya hadrah tidak menunjukkan kepada berbilang-bilangnya zat. Hadrah banyak kan? Ada hadratul asma'i was sifat. Oh banyak sangat tuh. Banyak sangat. Tak terhad lah. Sebab sifat Allah Subhanahu wa taala tak terhad mengikut zat. Jadi nama dan sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala yang disebutkan dalam Al-Qur'an, demikian juga kitab-kitab sebelum Al-Qur'an dan juga hadis-hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu merupakan contoh-contoh belaka. Contoh-contoh aja. Bukan bermakna sifat dan asma Allah Subhanahu wa taala berjumlah setakat seperti apa yang telah dihimpunkan oleh para ulama, ya, dalam kitab-kitab mereka. Itu sebagai contoh aja. Ya. Memanglah ada hadis baginda Rasulullah SAW yang diriwayatkan oleh Imam Abi Daud, demikian juga imam yang lain. Innalillahi tis'an wa tis'ina asman. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala mempunyai 99 nama. Sesiapa orang yang menghafaznya, maka dakhalal jannah, dia mesti akan masuk surga. 99 dalam hadis ini bukan sebagai pembatasan, tetapi sebagai contoh aja. Ya, adapun jumlah dia yang sebenar setakat Allah sahaja yang mengetahui jumlahnya secara keseluruhan. Yang ketiga, wa amma syartus salisu fala budda an yakuna qad zakka nafsahu ala yadi murabbin wa mursyidin fa khabara maratiban nufusi wa amradaha fa khabara maratiban nafsi wa maratiban nafsi wa amradiha wa wasawisaha wa amradaha. Tadi maktub kepada maratib, ya. Fa khabara maratiban nafsi wa amradaha wa wasawisaha wa arafa asalib asyaitani wa madakhilahu wa afati kulli marhalatin min marahilis sayr wa tara'iqa mu'alajati kulli dhalika bima yulaimu halata kulli syakhsin wa awda'ihi. Seterusnya yang ketiga ialah, kata beliau, dia mestilah seorang yang telah menyucikan dirinya, ya, melalui murabbi dan mursyid. Ya, dia adalah seorang yang hatinya telah, jiwa dan hatinya telah suci. Sebab bila mana hatinya masih lagi kotor, maka dia tidak akan mungkin boleh menghantar seseorang kepada kesucian. Sebab seseorang yang tidak mempunyai kesucian tak akan boleh menghantarkan dan mengajarkan tentang kesucian kepada orang lain. Seperti mana pepatah Arab mengatakan, faqidus syai' la yu'ti, seseorang yang tidak mempunyai sesuatu itu tak akan boleh nak bagi sesuatu yang dia tak punya kepada orang lain, kan? Mempunyai pengalaman tentang martabah nafsu. Dia kena faham tuh martabat maratibun nafs. Maratibun nafs, demikian juga dia kena faham maratibun nafs, demikian juga tentang perangkap-perangkap nafsu yang ada pada setiap martabah. Demikian juga dia kena faham tentang macam mana cara nak menyelamatkan diri daripada perangkap-perangkap. Tanda-tanda yang nafsu pada martabah tertentu dah
hilang dan terbebas daripada hati seorang murid dia kena paham juga lah tanda-tanda itu. Atau penyakit serta was-wasnya. Penyakit serta was-was. Ya, jadi maratib, ya, demikian juga tentang penyakit dan was-was yang dihembuskan oleh nafsu ke dalam jiwa seorang hamba. Demikian juga arif tentang taktik serta tipu daya syaitan. Dia kena fahamlah tentang tipu daya syaitannya macam mana. Ya, demikian juga tentang macam mana cara nak membebaskan diri daripada dia tipu daya itu. Inna syaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Sesungguhnya syaitan adalah musuh kamu, maka jadikanlah dia sebagai musuh. Dan pelajarilah tentang tipu daya syaitan sehingga kita mampu dan senang nak membebaskan diri kita daripada tipu daya syaitan. Mengetahui perkara-perkara membinasakan yang terdapat pada setiap peringkat perjalanan. Setiap peringkat perjalanan itu ada perangkap-perangkap, ada kata Al-Imamul Ghazali, ya, ada dalam kitab Minhaj itu beliau istilahkan dengan aqabat, tanjakan-tanjakan. Demikian juga ada rintangan-rintangan, ya kan? Karena kita kena faham tuh, seorang mursyid kena faham lah, bukan kita tapi mursyid kita. Juga mengetahui jalan-jalan untuk mengobati setiap perkara tersebut mengikut kesesuaian atau kelayakan keadaan seorang individu serta kedudukannya. Jadi dia pun kena mempunyai kepakaran untuk macam mana nak bagi obat mengikut kapasiti seorang murid. Jangan pula macam seseorang yang bagi makan jagung kepada baby yang baru lahir. Dia kena bagi makan mengikut kadar kemampuan dia kan, kapasiti dia. Kalau pelajar baru lagi, bagilah makanan madu yang lembut-lembut kan. Tapi kalau udah gigi dia dah kuat, dah dewasa, makan jagung pun tak ada masalah. Ya, bagi makanan-makanan yang keras pun, yang liat pun tak ada masalah. Seterusnya, rabi'an wa amma syaratur rabi'. Wa amma syaratur rabi'u fala budda lil mursyid min an yakuna qad ujiza min syaikhihi bi hadhihi at-tarbiyati wa hadha sayr. Faman lam yashhadhu al-ikhtisasiyuna bi ilmin yadda'ihi la yahikku lahu an yatasaddara fihi fal ijazatu hiya shahadatu ahliyatil irsyad wa hiyazatu sifatihi wa 'alayha ussisatil an fikratul madarisi wal jami'at. Fakama la yajuzu liman la yahmilu syahadat at-tibbi an yaftaha 'iyadatan limudawatil marda wa la yasihu li ghairi al-mujazi fil handasati ay yursima mukhattatan lil bina. Wa kama la yajuzu lil ladzi la yahmilu syahadat ahliyati at-ta'limi ay yudarrisa fil madarisi wal jami'at. Fakadzalika la yajuzu an yadda'i al-irsyada ghairu ma'zunin lahu bihi min qibali mursyidina ma'zunina mutaahhilin yattasilu sanaduhum bitasalsuli ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Adapun syarat yang keempat, kata beliau radhiyallahu taala an, mursyid semestinya seorang yang telah diijazahkan oleh syekhnya untuk mentarbiyah, ya, dan untuk sair, untuk menunjukkan jalan kepada orang lain. Siapa orang yang mendakwah dengan sesuatu ilmu sedangkan khususiyah yang didakwa itu tidak dapat dilihat, maka tidak layak berada di depan, tak boleh dijadikan sebagai seseorang yang mengajarkan ilmu itu. La yatasaddar bihi ilal amam, ya kan, macam itu. Ini karena ijazah merupakan sijil penyaksian bahwa dia mempunyai keahlian atau kepakaran untuk memberi irsyad serta memiliki sifat-sifat mursyid. University, demikian juga sekolah-sekolah sekarang semuanya ditubuhkan berasaskan sijil, ya, berbagai saksi. Dan sebagai saksi, sebagaimana diketahui orang yang tidak mempunyai sijil kedokteran tidak layak untuk membuka klinik rawatan pesakit. Orang yang tak mempunyai kepakaran dan tak mempunyai sijil takkanlah dibenarkan nak buka klinik pergigian misalkan. Kena tangkap polis lah, kena tangkap kerajaan, ya, dan akan membahayakan. Mungkin seseorang yang mula-mula gigi dia sakit, satu je yang sakit kan, datang ke klinik dia bagi obat,
Terus semua gigi dia sakit misalnya, sebab dia bukan pakar. Ya kan? Kena cari orang yang pakar lah. Orang yang tidak ada ijazah arsitek misal, handasah dalam bahasa Indonesia, dalam bahasa Arabnya. Ya, kalau dalam bahasa Indonesia insinyur. Di sini arsitek ya. Tidak diluluskan untuk melukis plan bangunan, begitu juga orang yang tidak mempunyai sijil akademik yang berkaitan dengan yang berkaitan ya, akademik yang berkaitan tidak dibenarkan mengajar di sekolah dan juga university. Boleh gak? Orang yang tak pernah belajar ke university, tak ada sijil misalkan, tak ada ya sijil lah daripada kerajaan, tiba-tiba dia nak mendaftarkan diri nak menjadi pensyarah ke university, tak boleh lah, dia kena ada sijil, ada kebenaran. Nah, demikian juga dengan irsyad atau pentarbiyahan, ya, tidak harus atau tidak boleh dan tidak layak untuk ya, mengaku mursyid bagi mereka yang tidak memperolehi keizinan untuk memberi irsyad daripada gurunya ya, yang mursyid ya. Diizinkan dan mempunyai keahlian dalam perkara tersebut yang mempunyai sanad bersambung secara berurutan sehingga sampailah kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seterusnya kata beliau radhiyallahu taala an, wa kama annahu la yasihhu lil aqili ay yatadawa 'inda jahilin bit-tib, kadzalika la yajuzu lil mar'i an ayyarkuna ila ghairi al-mursyid al-ma'dhun al-mutakhassis bit-tawjih wal irsyad. وكل من درس الوضع العلمية في الماضي يعرف قيمة الإجازة من الأشياخ وأهلية التلقي عندهم حتى إنهم أطلقوا على من لم يأخذ علمه من العلماء اسم الصحفي لأنه أخذ علمه من الصحف والمطالعة الخاصة. قال ابن سيرين رحمه الله تعالى Inna hadzal ilma dinun fanzuru amman ta'khudhuna dinakum. Wa qad awsa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ibnu Umar radhiyallahu taala anhuma bidzalika faqala ya Ibnu Umar dinaka innama huwa lahmuka wa damuka fanzur amman ta'khudh khudhid dina 'anil ladzina istaqamu wa la ta'khudh 'anil ladzina malu. Berubat dengan orang yang jahil tentang ilmu perubatan. Selagi kita ada akal, takkanlah kita datang berobat. Oke. Mohon maaf ada masalah tadi. Bagi orang yang berakal, sememangnya mereka tidak patut berubat dengan orang yang jahil tentang ilmu perubatan. Memang benar, tidak patut bagi seorang itu merasa cenderung untuk mengobati jiwanya dengan guru yang bukan mursyid yang tidak diizinkan secara khusus untuk mentarbiyah, memberi petunjuk dan irsyad. Nah, tak boleh kita datang jumpa dengan orang yang tak seberapa paham tentang irsyad dan tarbiyah. Kita pula datang sorok-sorok diri, tolonglah Tuan Guru, ajarlah saya tentang tasawuf. Dia bukan pakar lah, kenapa pula kita paksa dan sorok-sorok diri? Ya, agar orang itu bagi tahu kepada kita, mengajarkan kita tentang tasawuf. Mana boleh, karena carilah guru yang pakar. Misalkan contohlah, kita nak belajar, nak menjadi pakar pembuat roti canai, kena datang jumpalah dengan pembuat roti canai yang memang pakar. Jangan pula kita datang kepada tukang bangunan nak belajar cara membuat roti canai, tak ada kena mengenal kan. Setiap orang yang mempelajari kedudukan ilmu zaman lampau mestilah mengetahui betapa bernilainya ijazah daripada syuyukh dan betapa pentingnya mempelajari ilmu secara talaki daripada mereka, sehingga mereka mengaitkan orang yang tidak mempelajari ilmu daripada ulama dengan nama as-suhufi. Zaman dahulu, para ulama, setiap ulama mesti mempunyai ijazah, mempunyai sijilah, syahadah, mempunyai sanad di orang himpun dalam kitab-kitab. Demikian juga mereka bertalaki terus kepada para ulama, bukan macam kita belajar agama daripada internet. Oleh sebab itu, ilmu kita ini macam internet lah kan. Kalau internet putus, ilmu hilang. Nanti ada internet barulah kita boleh ingat balik ilmu kita. Kerana mereka mencari ilmu daripada helaian-helaian kertas serta mengulang kaji secara bersendirian, dan itulah yang menjadi punca kepada satu di antara punca kepada
menyelewengnya pemikiran Ibnu Taimiyah dalam akidah. Demikian juga Muhammad bin Abdul Wahhab dalam akidah. Ya kan? Ya, mereka ini adalah di antara orang yang belajar seorang-seorang. Belajar sendirilah, tanpa bertalaki dan tidak mempunyai sanad keilmuan yang bersambung kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam secara tasalsul. Ya, berurutan ya kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga walaupun mereka pandai, hafazan mereka luar biasa, tetapi kefahaman mereka yang celaru. Ya, yang tak betul. Malah satu di antara seorang ulama dalam kitab Al-Bayanus Sharih, ya, satu kitab dulu, saya masih ingat masa belajar kat pondok dulu. Guru kami bacalah, ya, buat daurah tentang kitab tuh. Ya, pengarang kitab itu cakap apa? Berkenaan dan Ibnu Taimiyah, bukan kita nak menghina beliau, tak. Saya nak bagi tahu je bahwa secara ilmiah, ini amanah ilmiah, bahwa ada beberapa ulama yang tak boleh kita jadikan sebagai rujukan dalam akidah. Di antaranya adalah Ibnu Taimiyah. Pengarang kitab itu cakap apa? Ya, akluhu akbaru min ilmihi. Akal Ibnu Taimiyah ini lebih besar dibandingkan ilmunya. Maknanya akal beliau itu memang luar biasa lah. Ya, beliau boleh faham ilmu apapun juga, tapi masalahnya tak ada sanad. Tak ada silsilah kerohanian yang bersambung kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau tak ada guru ya kerohanian lah, beliau tak bertalaki. Ya, tak belajar kepada para ulama secara talaki. Ibnu Sirin rahimahullahu ta'ala berkata, sesungguhnya ilmu itu adalah agama. Maka perhatikanlah daripada siapa kamu mengambil agamamu. Ilmu agama itu adalah bahagian daripada agama. Kita kena berhati-hati. Kita kena pastikan guru kita ini adalah guru yang Rabbani. Ya, seperti mana yang telah diterangkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dalam Al-Quran kan. Dalam surah Ali Imran. Surah yang kedua surah Al-Baqarah lah. Surah Ali Imran, surah Al-Baqarah, juzuk yang ketiga. Walakin kunu rabbaniyyin bima kuntum tuallimunal kitaba wa bima kuntum tadrusun. Kita kena mencari guru yang rabbani. Guru rabbani itu macam mana? Guru yang ilmu dia pertama bersambung sanad dia kepada baginda Rasulullah. Yang kedua, ya, bertalaki, mengambil ilmu melalui proses talaki. Yang ketiga, ya, mempunyai sifat khasyah, takwa dalam diri dia. Seperti mana yang telah disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an, "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Ulama rabbani adalah ulama yang mempunyai khasyah, yang mempunyai rasa takut kepada Allah Subhanahu. Yang keempat pula, mempunyai akhlak dan budi pekerti, seperti mana yang telah diajarkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah berpesan kepada Sayyidina Ibnu Umar radhiyallahu taala anhuma terhadap perkara tersebut dengan sabdanya. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ya Ibnu Umar, dinaka innama huwa lahmuka wa damuk, fanzur amman ta'khudh, khudhid dina 'anil ladzina istaqamu wa la ta'khudh 'anil ladzina malu." Wahai Ibnu Umar, agama kamu adalah agama kamu. Maksudnya, agama kamu adalah hidup matimu. Macam itulah. Sesungguhnya ianya adalah daging kamu dan juga darah kamu. Nah, maka perhatikanlah daripada siapa kamu mengambilnya. Ambillah agama dari orang yang istiqamah. Allah. Dan jangan kamu mengambil ilmu atau agama itu daripada orang-orang yang condong kepada arah kebatilan dan kesesatan. Seterusnya kata beliau radhiyallahu taala an, wa qala ba'dul arifin al-ilmu ruhun tunfakhu wa la masail. Allahu akbar. Wa la masaila tunsakh. Falyantabih al-muta'allimuna amman ya'khudhun wal yantabi al-alimuna liman yu'tun. Thumma alam anna min alamatil mursyid ثم اعلم أن من علامات المرشد أمورا يمكن ملاحظتها منها أنك إذا جالسته تشعر بنفحة إيمانية ونشوة روحانية ما شاء الله لا يتكلم إلا لله ولا ينطق إلا بخير ولا يتحدث إلا بموعظة أو نصيحة تستفيد من صحبته كما تستفيد من كلامه تنتفع من قربه كما تنتفع من بعده
tastafidu min lafzihi kama tastafidu min lafzihi. Minha an tulahidha fi ikhwanihi wa muridihi suwar al-imani wal ikhlasi wat taqwa wat tawadu wa tatadhakkaru ma'tuf kepada an tulahidha wa tatadhakkaru wa anta tukhatibuhu wa anta tukhalituhu al-muthul al-ulya min al-hubbi was-sidqi wal-ithari wal-ukhuwati al-khassa. Wa hakadha yu'rafu at-tabibu al-mahiru bi'atharihi wa nata'iji juhudihi haythu tara al-marada alladhi shufu ala yadihi wa takharraju min masahihi bi awfari quwwatin wa atammi afiyatin ilman anna kathratal muridin wat talamiz wa qillatahum laysat miqyasan wahidan wa innamal ibratu bi salahi haula'il muridin wa taqwahum wa takhallusihim min al-uyubi wal amradi wa istiqamatihim ala syar'illahi ta'ala. ومنها أنك ترى تلامذته يمثلون مختلف طبقات الأمة. الله أكبر. وهكذا كان أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. فالظفر به يدفع الطالب للأخذ بيده والتزام مجالسته والتأدب معه والعمل بنصحه وإرشاده في سبيل الفوز بسعادة الدارين. Berkata setengah arifin, sebagian para arifin, ilmu itu adalah ruh yang ditiupkan dan bukanlah masalah atau peristiwa yang ditulis. Ilmu itu bukan pada tulisan dan perkataan, tetapi ianya adalah energi positif yang mengalir dalam jiwa seorang arifin yang ditransfer kepada jiwa, kepada hati para muridnya yang ikhlas dan jujur. Oleh yang demikian, orang yang belajar hendaklah berwaspada daripada sesiapa mereka ambil, dan orang yang mengajar juga hendaklah berhati-hati kepada siapa mereka memberi ilmu itu. Karena hati-hati kepada siapa kita belajar dan kepada siapa ilmu itu akan kita tularkan, ilmu itu akan kita ajarkan. Jangan suka-suka hati nak bagi ilmu kepada seorang yang mungkin tak mempunyai kelayakan untuk menerima ilmu itu. Sebab ilmu itu ibarat permata. Kata para ulama, ilmu itu adalah ibarat permata. Ya, ibarat benda yang berharga lah, emas permata. Layakkah kita mengalungkan emas permata kepada, kepada khinzir? Contoh kata para ulama, tak layak. Sebab perhiasan emas permata itu setakat layak bagi orang yang mulia, bagi orang yang terhormat, macam itulah. Demikian juga ilmu. Ilmu lagi lebih dibandingkan itu. Sebab ilmu itu merupakan satu di antara sifat Allah Subhanahu wa taala. Ya kan? Yang wajib kita muliakan, yang wajib kita jaga, dan kita amalkan dengan sebaik-baik dan sepenuh hati. Ketahuilah bahwa di antara tanda-tanda mursyid ada beberapa perkara yang perlu diberi perhatian. Di antaranya, satu, yang pertama, apabila kamu duduk bersamanya atau di dalam majelisnya terasa degupan keimanan, ya kan, dan haruman rohani. Allahu Akbar, damai hati kita, tentram, ya kan. Kita rindu kepada Allah, rindu kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, rindu kepada ahli bait, rindu kepada para ulama, para sahabat, kan, saling mencintai kerana Allah. Kita masuk majlis itu macam seolah-olah kita masuk syurga dah, kan. Radatum miryadil jannah, kan, dalam hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Dia hanya bercakap kerana Allah, bercakap kerana Allah dan tentang Allah aja. Tidak berkata-kata kecuali dengan kebaikan dan tidak berbicara melainkan dengan memberi peringatan serta nasihat. Ya, tak ada percakapan pasal atau tentang politik, ya kan, tentang fitnah, tentang itu bukan wazifah mereka, itu bukan tugasan mereka. Hasil bersuhbah kamu mendapat manfaat daripadanya sebagaimana kamu mendapatkan manfaat daripada kalamnya. Kita bersuhbah dan mendengarkan kalam dia itu sama sebiji lah istilah kita. Ya, kesan dia kepada jiwa kita luar biasa. Ya. Di kejauhan kamu mendapatkan manfaat seperti mana ketika berdekatan dengannya. Sama aja, kita dekat, jauh juga sama. Ya, kita senantiasa mendapatkan manfaat daripada guru itu. Itu tanda yang seorang itu adalah seorang mursyid yang hakiki, yang sebenar. Dari renungan matanya
Allah, sudah cukup untuk kamu mendapatkan manfaat sebagaimana manfaat daripada lafaz yang dikeluarkannya. Kita tengok mata, kita tengok wajah para aulia itu dah penuh dengan ilmu dan rahasia. Sebab para aulia ini tidaklah memandang sesuatu kecuali karena Allah dan untuk Allah. Billah, ya, minallah wa fillah. Ya, kalau kita ini pandangan mata kita ini memang kepada makhluk jagan, penuh dengan kelalaian. Adapun para ulama pandangan mata mereka itu senantiasa tertuju hanya kepada Allah. Ucapan mereka pun karena Allah, ya, karena Allah dan juga daripada Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, kamu dapat melihat bahwa terdapat gambaran keimanan, keikhlasan, ketakwaan serta tawadu pada kehidupan ikhwan dan murid-muridnya. Nampak pada murid-muridnya saling berkhidmat, saling menghargai, saling mencintai karena Allah, saling menjaga adab, tak ada perbalahan, tak ada pertengkaran, kan? Ya, tak ada perbalahan dan pertengkaran tentang dunia, macam tu. Ya. Kamu juga mulai ingat kepada ketika berkawan dan bergaul dengan mereka. Mereka merupakan contoh terbaik dalam berkasih sayang sesama muslim. Ya, nampak pada murid-murid mereka itu saling mengasihi, saling mencintai karena Allah, saling menghargai, saling sokong menyokong dalam kebaikan. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan. Kejujuran dan pengorbanan merupakan satu persaudaraan yang sejati. Ya, tanda persaudaraan sejati adalah adanya pengorbanan dan kejujuran. Ya kan? Memang begitu, seorang dokter yang bijak dikenali dengan kesan rawatan serta natijah kesungguhannya. Nampak pada kesan rawatan dia kan, dan natijah kesembuhan yang berlaku atau terjadi di kalangan para pesakit yang telah mengambil rawatan di tempat dia. Kamu melihat pesakit yang disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala melalui rawatannya keluar dari pusat rawatan dalam keadaan sehat dan penuh bertenaga. Allahu Akbar. Memang benar, banyak atau sedikit murid bukanlah satu-satunya ukuran. Akan tetapi yang menjadi pengajaran dan tali ukur ialah dengan perubahan, ya, ke arah kebaikan dan ketakwaan di kalangan para murid-murid mereka. Mereka bebas daripada keaiban dan penyakit serta istiqomah dengan syariat Allah Subhanahu wa taala. Kamu melihat, yang ketiga, kamu melihat anak murid mereka menjadi contoh kepada semua lapisan masyarakat. Ya, beginilah keadaan para sahabat-sahabat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pertemuan dengan mereka mendorong seseorang untuk menjadikannya sebagai guru. Iltizam serta majelisnya, berada bersamanya serta beramal dengan nasihat dan tunjuk ajarnya dalam menempuh kejayaan dan kebahagiaan dunia maupun akhirat. Wallahu a'lam bishawab. Itulah secara ringkas penjelasan dan keterangan tentang ciri-ciri seorang mursyid yang wajib kita ketahui. Seterusnya insyaallah lepas maghrib nanti kita akan membahas tentang akhdhul ahd, mengambil bai'ah dan talqin zikir kepada guru yang telah guru yang cukup syarat yang telah kita jadikan sebagai guru. Wallahu a'lam bishawab. Insyaallah pengajian kita akan kita mulakan setiap selepas solat fardu. Ya, kita ambil masa dalam 40 ke 60 menit selepas solat fardu tiap-tiap hari insyaallah biiznillah. Ya, biiznillah insyaallah. Seterusnya, sebab masih ada lagi masa kita dalam 10 menit, kita akan membaca kitab Mi'rajut Tasyawufi ila Haqa'iqit Tasawuf, karangan daripada Sayyidil Imam Al-Alimur Rabbani Sayyidi Ibnu Ajibah radhiyallahu taala. Pada muka surat 54, ya, istilah nomor 66, Al-Hikmah. Apa maksud daripada hikmah dalam ilmu tasawuf? Kita tengoklah dalam kitab ini. Para sahabat boleh download dah kitab itu. Saya pun download daripada internet juga, daripada Google. Ya, saya dulu ada kitab asal, saya beli masa belajar tapi ada ke Indonesia. Qala radhiyallahu ta'ala anhu nafa'ana Allahu bi'ulumihi wa ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami' awliya'illahi salihin fid darain. Allahumma amin.
Al-hikmatu wa hiya itqanu syai'i wa ibda'uhu. Oh, sudah tadi ini ya. Al-hikmah sudah kok. Sudah, al-hikmah sudah. Mohon maaf. Tersilap. Ya, istilah yang ke-67 al-aqlu. Apa maksud daripada akal dalam istilah tasawuf? Nah, kita tengoklah penjabaran atau penjelasan daripada Sayyidil Muallif. Al-aqlu wa huwa nurun yumayyizu bihi ya. Oh, sorry. Oke. Al-aqlu wa huwa nurun yumayyizu bihi bainan nafi'i wad-dar. Wa yuhjazu sahibuhu an irtikabil awzar wa nurun ruhaniyun tudriku bihi an-nafsu al-uluma ad-daruriyyah wan nazariyyah. أو قوة مهيئة لقبول العلم سمي عقلا لأنه يعقل صاحبه عما لا ينبغي وهو على قسمين. عقل أكبر, boleh kita baca aqlin akbar, boleh juga sebagai badal, badalul syai' minal kull. Wa aqlun asgar, sebagai khabar daripada mubtada mahzuf. Sama aja, boleh aja nahwu ni, boleh aja. Amma al-aqlul akbaru fahuwa awwalu nurin azharahu Allah Ta'ala lil wujudi wa yuqalu lahu ar-ruhul a'zam. Allahu akbar. Wa summiya aidan bil qabdatil muhammadiyyati wa min nurihi yamtaddu al-aqlul asgharu kamtidalil qamari min nuri syams. Fala yazalu nuruhu yanmu bit ta'ati war riyadati wat tathhiri min al-hawa. Hatta yadkhula al-'abdu maqam al-ihsani wa tushriqa alayhi syamsul irfan. Syamsul irfan fayantafi nuruhu fi nuril aqlil akbari kantiwa'i nuril qamari inda tulu'i syamsi fayara minal asrari wal ghuyubi ma lam yakun yarahu qabl li'anna al-aqla al-asghar nurun dha'ifun la yudriku illa iftiqara as-san'ati ila sani'iha wa la yadri ma wara'a dhalik bi khilafil aqlil akbari fa innahu yudriku as-sani'a al-qadima qabla at-tajalli wa ba'dahu li safa'i nurihi. Oh, panjang juga nih. Wa shiddati syu'aihi. Wa fi ba'dil akhbar awwala ma khalaqahu awwalu ma khalaqallahu ta'ala al-aqla fa qala lahu aqbil fa aqbala thumma qala lahu adbir fa adbara thumma qala fa wa 'izzati wa jalali la aj'aluka illa fi man ahbabtu min ibadi. Allahu akbar. Atau kama qala alaihi salatu wassalam. Wal haditsu mutakallamun fihi. Para ulama berbeza pendapat lah tentang status hadis ini. Fal aqlul akbaru la yanaluhu illa al muhibbuna alladhina ikhtarahumullahu li ma'rifatihi al khassah. Wa amma al aqlul asgaru fayu'tihi lil khassi wal 'ami wa huwa ala qismain. Ya, aklin mauhubin atau aklun mauhubun boleh juga, wa aklun maksubun. Istilah akal. Apa maksud daripada akal? Nah, kita tengoklah ke sini. Akal ialah cahaya yang membezakan antara yang bermanfaat dan mudarat. Akal yang dimaksud dalam tasawuf itu bukan akal yang kita paham dalam bentuk apalah kat sini itu kan, bukan. Yang dimaksud di sini akal yang dimaksud dalam tasawuf adalah cahaya, energi positif, getaran-getaran cahaya ilahiyah yang ada dalam diri seseorang hamba. Mencegah pemiliknya daripada melakukan dosa dan juga merupakan cahaya ruhani yang dengannya jiwa mampu memahami ilmu praktikal maupun teori. Akal ialah kekuatan yang bersedia untuk menerima ilmu. Dinamakan akal sebab mengikat pemiliknya daripada perkara yang tidak layak. Sesuai dengan istilah maksud daripada akal. Akal itu adalah pengikat, pembatas, pengikat, atau tak menali, mengikat sama. Akal terbahagi menjadi dua jenis. Yang pertama adalah
al-aqlul akbar, yang kedua adalah al-aqlus asgar. Ya, akal besar dan akal kecil. Adapun akal besar, maka ia merupakan cahaya pertama yang dizahirkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam penciptaan dan terkadang dipanggil ar-ruhul a'zam. Itu istilah lain dia. Ruh yang paling agung dan mulia. Dan juga terkadang dipanggil al-qabdatu al-muhammadiyah. Kalau istilah lain ya hakikat Muhammadiyah lah, sama aja sebenarnya. Yaitu gumpalan cahaya Muhammadiyah. Dan darinya lah terpancar akal kecil seperti cahaya bulan yang menerima pancaran cahaya daripada matahari. Jadi bulan itu adalah al-aqlul asgar, manakala matahari diumpamakan atau diandaikan macam al-aqlul akbar. Ya, hakikat Muhammadiyah atau cahaya Muhammadiyah, cahaya kenabian. Cahaya ini akan senantiasa berkembang dengan ketaatan. Ya, latihan jiwa dan pensucian dari pengaruh keinginan hawa nafsu. Akal kecil itu boleh berkembang, boleh tumbuh dan semakin besar. Melalui apa? Melalui latihan. Ya, riyadhah, latihan kejiwaan. Demikian juga ya, meningkatkan ketakwaan, meningkatkan ibadah kepada Allah, ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala, dan penyucian jiwa daripada pengaruh-pengaruh nafsu, keinginan hawa nafsu. Sehingga hamba tersebut masuk ke dalam maqam ihsan dan cahaya ma'rifah menerangi jiwanya. Kemudian akal kecil ini padam di dalam cahaya akal yang lebih besar seperti lenyapnya cahaya rembulan saat terbitnya matahari. Bila mana seorang akal dia telah bertukar menjadi akal akbar, maka cahaya daripada akal kecil ini meredup dan hilang. Ya, diselubungi atau ditelan oleh dikalahkan oleh cahaya akal besar. Seperti mana cahaya rembulan ya, akan menghilang atau akan hilang, ya, tak nampak oleh cahaya matahari. Kemudian dia akan menyaksikan rahasia-rahasia ilahiyah dan cahaya kegaiban yang tidak pernah dilihatnya sebelum itu. Sesungguhnya akal kecil memiliki cahaya yang lemah, yang reduplah, tak seberapa kuat. Tidak mampu mengambil kesan atau memahami tentang cinta kepada Sang Pencipta dan tidak mengetahui hakikat wujud di sebalik itu. Berbeza dengan cahaya akal besar, ia mampu menangkap, ya, memahami serta kesan kewujudan pencipta yang qadim sebelum Allah Subhanahu wa taala menampakkan keesaannya melalui penciptaan makhluk dunia atau dalam bentuk tajalli, dipanggil dengan istilah tajalli. Ya, maupun setelahnya disebabkan oleh sucinya dan kuatnya pancaran cahaya akal besar tersebut. Akal besar ini macam basirah lah, manakala akal kecil itu macam basar, kekuatan ya, untuk melihat dan memahami benda-benda yang zahir. Diriwayatkan dalam sebagian khabar, sesungguhnya yang pertama kali diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala adalah akal. Yang dimaksud di sini adalah akal besar. Kemudian Allah Subhanahu wa taala berkata kepadanya, "Menghadaplah kepadaku." Kemudian dia pun menghadap. Lalu Allah Subhanahu wa taala juga berfirman kepadanya, "Membelakanglah." Lalu dia pun membelakanginya. Kemudian Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Demi kemuliaanku ya, dan keagunganku, aku tidak menjadikanmu kecuali kepada orang yang aku cintai, serta golongan hamba-hambaku, dari golongan hamba-hambaku." Ya, atau seperti mana yang telah disabdakan oleh baginda Rasulullah SAW. Jadi akal akbar atau al-aqlul akbar ini hanya setakat dibagi oleh Allah Subhanahu wa taala kepada golongan yang telah sampai kepada maqamul mahabbah, yang telah mencintai Allah Subhanahu wa taala dan juga telah mendapatkan balasan cinta daripada Allah. Maka balasan cinta daripada Allah itulah yang nanti berbentuk atau dalam rupa al-aqlul akbar. Al-aqlul akbar. Subhanallah. Hadis tersebut menceritakan bahwa sesungguhnya akal akbar atau akal besar tidak akan diperoleh kecuali ya, oleh para pecinta yang telah dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mengenalinya dengan ma'rifah yang khas. Adapun akal kecil maka diberi kepada golongan khas dan golongan awam. Ya, akal kecil ini adalah ada dua jenis, yaitu al-mauhub yang diberi ataupun al-maksub yang diusahakan. Wallahu a'lamu bis-shawab. Nah, insyaallah malam nanti kita akan meneruskan tentang pembahasan dan pembagian tentang akal kecil. Ya.
Akal kecil ini terbahagi menjadi dua. Yang pertama adalah aklun mauhub, dan yang kedua adalah aklun maksub. Wallahu ta'ala a'lam bissawab. Ya, cukup sekian yang boleh kita muzakarahkan petang ini. Semoga menjadi amal yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dan semakin menambah rasa cinta dan rindu kita kepada Allah. Allahumma amin. Ya, sebelum kita bersurai, sebelum kita menutup perjumpaan ini, kita akan membaca salawat kepada dia 11 kali ke atas baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam insyaallah. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallim 'adada ma wasi'ahu 'ilmullah. Sekian, wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Insyaallah selepas salat maghrib nanti kita akan jumpa kembali. Nah, kita ambil masa pengajian dalam 45 ke 60 menit. Lepas tu selepas salat isya juga kita akan jumpa insyaallah. Ya, terima kasih.